Menggunakan alat tersebut di dalam penerbangan ini. Penggunaan peralatan elektronik mudah alih tidak dibenarkan semasa demonstrasi keselamatan. Demi keselamatan dan keselesaan anda dinasihatkan supaya peka kepada semua pengumuman yang terdapat di dalam penerbangan ini. Sekian, terima kasih. Anda terlebih dahulu dan tarik corong oksigen dengan serta-merta. Sertukan corong oksigen pada hidung dan mulut, pasangkan pengikat kepala dan bernafaslah seperti biasa. Anda mesti memakai corong oksigen terlebih dahulu sebelum membantu mereka yang di bawah jagaan anda. Ini jaket keselamatan anda. Bagi kelas ekonomi, ia terletak di ruang bawah tempat duduk anda. Bagi kelas perniagaan, ia terletak di bawah tempat letak tangan di bahagian tengah. Untuk menggunakannya, sarungkan dari barangan kepian anda dan pergi ke pintu yang berdekatan dengan anda. Ikut arahan anak-anak kapal untuk keluar dengan cepat dan selamat. Merokok dan penggunaan rokok elektronik adalah dilarang sama sekali. Penggunaannya di dalam tandas akan mengaktifkan alat pengesan asap. Sekiranya alat elektronik anda terjatuh di celah-celah tempat duduk, jangan guna fungsi kawalan tempat duduk tersebut. Sila panggil anak-anak kapal untuk membantu anda. Risalah keselamatan ini terdapat di dalam saku tempat duduk di hadapan anda. Sila baca dengan teliti dan ia mempunyai maklumat posisi keselamatan dan maklumat perinci yang selanjutnya. Sebagai persiapan untuk kita berlepas, sila pastikan tali geledah anda diketatkan, tempat duduk ditegakkan, meja di hadapan berada di tempat asal dan penghadang cahaya pada tingkap dinaikkan. Terima kasih kerana memberi perhatian anda. Dan ladies and gentlemen, for those of you who require additional information on the briefing, please refer to the safety information card in the seat pocket in front of you.